Assalamualaikum, anda bersama Wan Mus dalam hutan kerana hari ini ada aktiviti Jungle Obstacle. Kita menanti ataupun menyantuni 120 orang pelajar sekolah menengah untuk merasai suasana dalam hutan. Tadi kita buat jungle trekking, lepas ini kita buat rentas halangan dalam hutan. Okey, ciao. Jumpa anda lagi nanti. Mana dia marah? Wah, tu ni kan? Aku dah kena jauh dah. Penakut, na'udzubillah. Video je. Aku nak pergi sana tu. Dan Felicia dekat gunung ni tak ada. Betul-betul ke pakcik yang ni? Kamu nak ke mana? Kamu semua nak ke mana ni? Enjoy, enjoy. Healing and grounding. Ani.
Jadi. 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 Jad